Sementara itu, Dato' Sri Dr. Ismail Sabri mengatakan kerajaan sedia menimbang cadangan membenarkan mahasiswa yang berada di kampus sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP untuk pulang ke kampung halaman masing-masing. Keputusan mengenainya akan dibuat selepas kerajaan meneliti prosedur operasi standar SOP berkaitannya. Cadangan itu dipertimbangkan selepas pemantauan Kementerian Kesihatan mendapati tiada berlaku kluster jangkitan COVID-19 di kampus universiti terlibat dalam tempoh sebulan. Di seluruh negara, kita berbincang tadi bahawa ada kemungkinan ya kita boleh membenarkan mereka pulang, walaupun kita mahukan satu SOP yang ketat. Kita tidak mahu 100,000, 80,000 hingga 100,000 pelajar ini pulang serentak ke tempat masing-masing. Dan kita mungkin memerlukan mereka mendapat saringan kesihatan dulu sebelum mereka pulang ke kampung. Jadi itu antara perkara-perkara yang kita lihat dan kita minta supaya perundingan di antara Kementerian Pengajian Tinggi dan Kementerian Kesihatan supaya kita boleh lihat apa bagaimana kita nak bantu pelajar-pelajar ini untuk pulang, bagaimana kita nak bantu ibu bapa yang begitu risau berada di kampung untuk menunggu kepulangan anak mereka, dan mereka tidak mahu lagi anak mereka berada di kampus tapi boleh pulang ke kampung. Selain mahasiswa, kerajaan turut menimbang cadangan membenarkan individu terkandas di kampung kembali bertugas.